Assalamualaikum sahabat yang baik. Hari ini saya nak berkongsi tentang satu topik, iaitu bangkit. Bagaimana seseorang itu bangkit daripada kegagalan. Kita boleh memilih untuk kekal berada di dalam zon kesedihan, kekecewaan selepas berlaku kegagalan dalam hidup kita. Tapi kita juga boleh lihat berapa ramai di luar sana yang menjadi seorang yang lebih berjaya, yang menjadi seorang yang lebih bermanfaat dan bermakna setelah beliau memilih untuk bangkit daripada kegagalan dalam hidup. Saya juga pernah melalui pengalaman yang pahit. Saya pernah gagal. Dan mulanya kegagalan itu sangat menyakitkan kerana saya belum bertemu hikmah kenapa Allah berikan saya sebuah ujian yang menyakitkan. Saya salahkan orang-orang di sekeliling saya. Saya melihat kehidupan saya tidak adil. Saya melihat Allah tidak sayangkan saya. Tetapi Alhamdulillah, seiring masa yang berjalan, saya ditemukan dengan pelbagai jenis kehidupan orang lain yang kemudiannya memberi kesedaran bahawa apa yang berlaku pada hidup saya adalah satu ujian yang membuktikan Allah masih sayangkan saya. Allah jentik saya, Allah beri kegagalan, dan kemudian Allah beri kesedaran. Kerana itu, saya mula bangkit. Saya pilih untuk bangkit. Ya, untuk bangkit daripada kegagalan ini adalah pilihan. Saya bangkit dan saya mula sedar bahawa saya perlu melakukan sesuatu, saya perlu move on dan bersemangat untuk hidup. Benar, apa yang berlaku dalam hidup kita kadang-kadang terlalu mengecewakan, terlalu menyedihkan sehingga kita ingin mengalah. Tapi sahabat, kita tidak boleh menolak takdir. Kita tidak boleh berpaling ke belakang melihat apa yang berlaku dan kemudian merasa kesal dan mengalah. Kerana kegagalan dalam perhubungan, kegagalan dalam pekerjaan, gagal dalam urusan-urusan yang lain, gagal dalam perniagaan, gagal menjadi ibu yang baik, menjadi isteri yang baik, gagal menjadi suami yang baik, gagal menjadi anak yang baik, gagal menjadi hamba Allah yang baik. Semua itu adalah satu titik tolak untuk kita bangun dan bangkit, mengubah diri kita menjadi lebih baik. Ada beberapa ayat-ayat Al-Quran yang memujuk bila kita berada dalam kegagalan. Dan terjemahannya sangat-sangat membantu saya untuk menjadi kuat selama ini. Saya sebutkan beberapa di sini seperti surah Al-Taubah pada ayat 40 yang memujuk, janganlah kamu bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Kemudian dalam surah Al-Baqarah ayat 286, Allah tidak akan membebani seseorang melainkan sesuai dengan kadar kemampuannya. Kemudian surah Al-Insyirah ayat 5, maka sesungguhnya bersama kesulitan itu ada kemudahan. Dan surah Al-Imran ayat 136, janganlah kamu bersikap lemah dan janganlah pula kamu bersedih hati. Padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu beriman. Saya percaya untuk bangkit ia bukan satu perkara yang mudah.
ia tidak mudah seperti diucapkan. Pengalaman saya untuk bangkit sangat menyakitkan. Kita akan berhadapan dengan hal-hal yang menjadikan kita kembali mengalah. Dan kita akan bertemu dengan penghinaan, sindiran yang akan membawa kita rasa kecewa dan tidak kuat lagi. Hal itu adalah sesuatu penghinaan, sindiran dan segala halangan itu adalah satu perkara yang perlu kita lawan dan terus bangkit. Kita akan bertemu dengan perasaan di mana kita seorang yang tidak berguna, kita seorang yang tidak memberi sebarang manfaat, kita seorang yang tidak dihargai dan tidak disayangi. Tapi tak apa sahabat, harus kita ingat, untuk jadi baik, untuk mengubah diri kita, kita tidak perlu bergantung kepada orang lain. Jangan ada sebarang pengharapan untuk orang lain mengubah kita. Kita tidak akan berubah kalau kita sendiri tidak mengubah diri kita. Kitalah yang harus menjadi titik tolak. Kitalah yang harus menjadi pemangking sebenar diri kita, bukan orang lain. Lalu saya berdoa. Setiap hari saya hanya berdoa supaya Allah akan sentiasa bantu saya untuk bangkit. Setiap hari saya berdoa supaya Allah akan anugerahkan saya kekuatan demi kekuatan supaya saya tidak mengalah dalam proses untuk bangkit semula dalam ujian. Ramai yang memberi saranan, jika gagal dalam hubungan, carilah pengganti untuk mengisi kesunyian diri. Mungkin bagi orang lain itu salah satu jalannya. Tapi saya melihat kesunyian dalam diri adalah satu peluang. Kesepian itu adalah kesempatan. Kesempatan untuk saya duduk tanpa sebarang gangguan, untuk mentelaah, untuk mendalami semula ilmu-ilmu Tuhan yang selama ini saya tak dapat lakukan dan saya tidak lakukan. Ialah mungkin selama ini saya begitu sibuk dengan urusan dunia. Cuba untuk memuaskan hati manusia di sekeliling. Cuba untuk mencapai kepuasan diri. Tapi Allah beri saya sedikit ruang. Allah beri saya peluang kedua dan dihadirkan keadaan yang sunyi sepi. Dan saya hanya perlu memilih sama ada untuk sedih dalam rasa sepi atau merebut kesepian itu, peluang yang Allah beri untuk belajar mengubah diri dengan ilmu-ilmu yang selama ini saya tolak tepi. Saya percaya bila kita mengubah diri kita, bila saya berubah menjadi dan berniat untuk menjadi orang yang lebih baik, dan saya berniat dan berusaha untuk melakukan kebaikan walau sedikit, saya percaya kebahagiaan akan datang dalam berbagai bentuk. Bahagia akan hadir kemudiannya. Apa yang penting, kita harus bangkit mengubati diri. Masa tak akan mengubati diri kita, melainkan kita sendiri yang mengubati diri. Lalu masa akan membantu merawat diri kita. Bangkitlah sahabat. Bangkit dari kegagalan. Jangan lagi toleh ke belakang. Buang terus pengharapan kita. Buang terus pengharapan kita terhadap yang namanya manusia. Kerana yang dapat membimbing kita hanyalah diri kita sendiri. Diri dan keazaman
serta keyakinan kita bahawa Allah akan membantu di setiap perjalanan. Semoga berjaya, semoga cemerlang dalam proses mencari jati diri dan membina dunia dan kehidupan yang baru selepas kita gagal dalam ujian. Assalamualaikum semua. Terima kasih.